Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. And good morning everyone. How are you? I hope you all are doing fine. Harap semua sihat-sihat dekat rumah tu, eh. Okay, so for today's class, untuk kelas hari ini kita akan sambung belajar mengenai bab Let's Play. Okay, hari ini punya topik adalah menggunakan muka surat 23 dalam buku teks awak, muka surat 23 buku teks Supermind. Okey, so hari ini kita akan belajar cara-cara nak perkenalkan kawan awak kepada orang lain, dan kalau ada orang nak tanya soalan dekat awak, macam mana awak nak jawab soalan-soalan tu. Okey, so, before we start, let's look at content standard and the learning standards for today's class. Next, we'll look at today's objective and the success criteria. Without further ado, let's start our lesson. Okay, macam saya cakap tadi, tajuk hari ini adalah introduce our friends, ataupun dalam bahasa Melayu maksudnya kenalkan kawan-kawan awak. Okey, macam mana kita nak kenalkan kawan-kawan kita? Ha, dulu awal-awal kelas kita ada belajar cara macam mana nak perkenalkan diri kita. Sekarang kita nak perkenalkan kawan kita pula. Okey, how to introduce our friends. Ha, cara macam mana kita nak perkenalkan kawan-kawan kita. Ha, sebelum kita nak belajar yang tu, saya akan terangkan satu benda dahulu. Okay, in English, some words are used based on a person's gender. Dalam bahasa Inggeris, sesetengah perkataan yang kita guna adalah berdasarkan jantina seseorang tu. Ha, maksudnya, kalau dia lelaki, ada perkataan-perkataan yang lelaki saja boleh guna. Kalau dia perempuan, ada perkataan-perkataan yang perempuan sahaja boleh guna. Ha, okay, faham dulu yang tu, eh? Okay, for example, contohnya, A, words for boys. Ha, ini contoh perkataan-perkataan untuk lelaki, perkataan yang lelaki boleh guna. He, him dengan his. Okay, B, words for girls, contoh perkataan untuk yang perempuan boleh guna. She, her dengan hers. Okay, alright. So, dah faham mengenai yang tu, kita akan tengok cara macam mana nak perkenalkan kawan-kawan kita. Okay, how to introduce our friends. There are two different sentence structure we will learn today. Akan ada dua jenis struktur ayat yang kita akan belajar pada hari ini. Okay, soalan dan jawapan. Q, question based sentence. A, answer based sentence. Soalan tu maksudnya apa? Ayat berbentuk soalan. Ayat yang awak nak guna, nak tanya kawan awak. Okay, A, answer. Answer maksudnya ayat berbentuk jawapan. Okay, jadi kalau awak ada tanya kawan awak, kawan awak kena jawab macam contoh ada dekat bawah tu nanti untuk jawapan. Kalaulah ada orang tanya dekat awak pula, awak pun kena jawab sama macam contoh ayat yang dibagi dekat bawah tu. Okey, kita tengok pada contoh dia. Example. Okey, example untuk ayat berbentuk soalan. Q, what is your name? Siapa nama awak? Okey, sebut sama-sama. What is your name? Okay. Tu ayat berbentuk soalan. Siapa nama awak? Okay, now kita tengok pada A, iaitu ayat berbentuk jawapan. Answer based sentence. Cara macam mana kita nak jawab kalau ada orang tanya what is your name ni? Tengok pada jawapan A. My name is Ahmad. My name is Ahmad. Contoh dia bagi kat situ, my name is, nama saya ialah Akmal.
Jadi kalau kata ada orang tanya dekat awak, awak nak kena cakap Akmal juga ke? Tak, awak gantikan bahagian nama tu dengan nama awak sendiri. Okey. Contoh kalau nama awak Umar. Awak cakaplah my name is Umar. Kalau nama awak Irsyad, my name is Irsyad. Dan gunakan nama awak sendiri. Kalau awak perempuan macam mana pula? Tadi saya ada sebut pasal lelaki lah dengan perempuan lah. Untuk ayat nama ni, tak ada penggunaan yang lelaki dengan perempuan macam yang saya cakap tadi tu. Sebab nama semua orang lain-lain kan. Ada nama lelaki, ada nama perempuan. Jadi ini ayat yang semua orang boleh pakai. Lelaki boleh pakai, perempuan pun boleh pakai. Okey? Sekarang kita tengok pada contoh-contoh yang lain. Okey? Di sini kita tengok contoh kalau dia awak nak tanya dan nak jawab bagi lelaki. Okey? Number one, what's his name? What's his name ni? Sama macam maksud tadi, what is your name? Cuma what is your name tu, dia boleh pakai untuk lelaki dan perempuan. Yang ni soalan macam ni, awak guna kalau awak nak tanya pada kawan awak yang lelaki. Okay. What's his name? Jawapan dia apa? His name's Ben. Nama dia Ben. Okay. Nampak? Mana yang saya bagi hitamkan sikit tu, itu adalah perkataan yang untuk lelaki lah. Alright. Okay. Number two. How old is he? How old ni apa dia? How old ni maksudnya berapa umur dia? Okay, how old is he? He's 7. Umur dia 7 nombor berapa? Dah belajar dah? 7 maksudnya 7. Jadi umur dia berapa? He's 7. Umur dia 7 tahun. Okay, number 3. What's his favorite toy? Apakah mainan kegemaran dia? Okay, sebut sama-sama. What's his favorite toy? What's his favorite toy? Okay, apakah mainan kegemaran dia? Apakah mainan kesukaan dia? Okay, cara nak jawab dia macam mana pula? Tengok kat bawah dia. His favorite toys, his ball. His favorite toys, his ball. Mainan kegemaran dia adalah bola. Okay. Ini contoh ayat yang boleh digunakan kalau awak nak tanya kawan awak yang lelaki dan nak jawab nanti pun untuk lelaki. Okay. Soal, ayat di atas adalah ayat soalan. Ayat di bawah adalah ayat bentuk jawapan. Okay, macam mana pula kalau perempuan? Okay, perempuan. Tadi kita tengok lelaki, kita tengok perempuan pula. Okay, number one. What's her name? What's her name? Sama macam tadi. Tadi, what's his name? Ini sekarang, what's her name? Maksud dia dalam bahasa Melayu masih sama. Siapa nama awak? Okay, jawab dia macam mana? Her name's Lisa. Nama dia Lisa. Okay, sekali lagi kita sebut. Her name's Lisa. Her name's Lisa. Okay. Ni her name's Lisa. Lisa kan nama perempuan. Tengok macam gambar tu pun, saya bagi gambar perempuan kan. Jadi kena guna perkataan her macam yang saya dah hitamkan tu. Okay. Contohnya kalau kata nama perempuan, nama siapa-siapalah, janji dia perempuannya. Tak semestinya nama English punya nama kan, macam Lisa ke apa tu. Okay, nama kita pun boleh guna ayat macam ni. Okay, number two. How old is she? How old is she?
berapa umur dia? Okey, itu maksudnya. Okey, sama-sama kita baca sekali lagi. How old is she? Alright. Now, jawab dia macam mana pula? She's seven. She's seven. Sama-sama. She's seven. Alright. So, umur dia berapa? 7, umur dia 7 tahun. Okey, katalah kawan awak tukar, awak tanya dekat seseorang yang lagi muda daripada awak. Contoh awak tanya dekat budak prasekolah. Nah, kalau prasekolah selalu umur berapa? 6 tahun kan? Nah, okey, 6 tahun apa? 6 dalam bahasa Inggeris. What's number 6 in English? 6 lah, tadi saya dah cakap dah. Tu clue dia. Awak tukar je lah kalau orang tu umur dia, contoh umur dia 6. Jadi she's 6. Kalau umur dia 4, she's 4. Macam tu. Okay. Let's look at number 3. What's her favorite toy? Okay, sama-sama kita baca. What's her favorite toy? Okay, repeat after me. What's her favorite toy? Apa mainan kegemaran dia? Apa mainan kesukaan dia? Okay, jawabnya macam mana? Okay, her favorite toys, her doll. Her favorite toys, her doll. Her favorite toys, her doll. Mainan kesukaan dia, mainan kegemaran dia adalah doll. Doll tu apa? Kita dah belajar hari tu. Patung perempuan. Betul. Okey. Tak kisahlah kalau macam untuk 7 tadi tu kan umur kan, kita boleh tukar-tukar dia punya nombor. Untuk mainan kegemaran ni pun sama juga. Katalah dia perempuan, tapi dia suka mainan kereta api, contohnya. Kereta api kita dah belajar minggu lepas. Apa dia dalam bahasa Inggeris? Train, betul. Jadi boleh tukar ayat dia sikit. Her favorite toys, her train. Awak tukarkan saja mengikut apa yang sesuai. Okay, that is our activity for today. Hari ini kita belajar yang ini sahaja. Now, I will explain to you about our activity. Saya nak terangkan pada awak mengenai latihan kita pada hari ini. Okay, ada dua latihan. Dengar dua latihan dah takut dah. No. Okay, dua latihan tapi soalan dia sikit-sikit saja. Walaupun dia ada dua, soalan latihan satu sikit, soalan latihan dua sikit. Okay, alright. English activity, activity A. Fill in the blanks with the details. Okay. Isi tempat kosong dengan detail. Detail apa? Maklumat yang betul. Okay, macam mana nak buat latihan A? Awak kena salin dia dalam buku. Tulis English. Buku Peach, buku Orin tu. Okay. Listen to the audio given in this video and fill in the blanks based on the correct answer. Okay, latihan dia bentuk macam ni. Atas tu dia punya arahan. Okay, ni arahan dia, kena salin. Okay, bawah ni dia punya jawapan dalam kotak-kotak ni. Okay, ni ada soalan 1 sampai 6. Sekarang, apa awak nak kena buat adalah mana satu awak nak isikan dekat tempat kosong ni. Macam kalau dalam kelas kan ada kita pernah buat yang awak kena isi tempat kosong juga, tapi sepasang dia punya suara dekat speaker tu kan. Kalau yang ni lebih kurang macam tu juga. Okay, saya akan sebut dia punya ayat. Kemudian awak dengar betul-betul ayat tu, awak tuliskan jawapan yang betul. Okey.
Itu untuk latihan A. Latihan B pun sama juga. Fill in the blanks with the details. Salin dia punya soalan dalam buku. Kemudian dah salin tu, ni soalan dia sama macam tadi. Atas ni arahan, bawah ni kotak jawapan dia. Ni adalah soalan, bawah ni tempat kosong mana yang awak nak kena isi. Okay, sama macam tadi juga, awak kena dengar betul-betul tentang ayat yang sebacakan ni. Jawapan dia adalah melalui apa yang awak dengar. Okay, sekarang sebagi awak masa, awak nak screenshot soalan A dengan soalan B agar mudah untuk awak tengok, nak salin. Tak payah awak nak kejap-kejap patah balik dekat video ke, nak pause video ke, kan? Okey, sebagi masa 5 saat untuk awak screenshot soalan A bermula sekarang. Okey, sekarang sebagi awak masa untuk awak screenshot soalan B. Sama macam tadi juga. Okey, masanya 5 saat bermula sekarang. Okey, masa dah tamat. Alright, sekarang saya akan bacakan, okey, bunyi dia, okey, untuk soalan A. Okey, kalau awak belum siap salin lagi, pause dulu video ni. Dah siap salin semua untuk soalan A, baru awak sambung mainkan video ni. Okey, okey, yang dah siap salin, sekarang dengar betul-betul, saya baca dia punya ayat, awak dengar dan isi tempat kosong dia dengan jawapan yang betul. Alright, saya baca ikut turutan nombor dia, Okay, number one. What's her name? Her name's Sophie. What's her name? Her name's Sophie. Okay. Number two. How old is she? She's 7. How old is she? She's 7. Okay, number three. What's her favorite toy? Her favorite toy's her bike. What's her favorite toy? Her favorite toy's her bike. Number four. What's his name? His name's Alex. What's his name? His name's Alex. Number five. How old is he? He's 6. How old is he? He's 6. Okay, number 6. What's his favorite toy? His favorite toys, his train. What's his favorite toy?
his favorite toys, his train. Did you get any of that? Kalau awak tak dengar ataupun terlepas mana-mana, boleh patah balik ke minit di mana semulakan baca nombor satu tadi. Okay. Next one. Ready for activity B. Sedia untuk activity B. Sama macam tadi juga, kalau awak belum siap salin lagi soalan activity B, tak apa, pause dulu dekat sini. Salin dulu activity B bagi habis. Kemudian baru buka balik, sambung balik video ni. Kalau awak dah habis salin, okay, now get ready, sedia betul-betul, dengar dengan baik. Kita akan mulakan sekarang. Number one. What's her name? Her name is... Her name's Olivia. What's her name? Her name's Olivia. Number two. How old is she? She's six. How old is she? She's six. Number three. What's her favorite toy? Her favorite toys, her ball. What's her favorite toy? Her favorite toys, her ball. Number four. What's his name? His name's Mark. What's his name? His name's Mark. Number five. How old is he? He's seven. How old is he? He's seven. Number six. What's his favorite toy? What's his favorite toy? His favorite toys, his kite. His favorite toys, his kite. Okay, that is the end of activity B. Okay, I hope you all get that correct. Okay, kalau ada masalah terlepas ke tak dengar ke apa-apa, awak patah balik ke saat yang semulakan untuk number one bagi activity B. Awak ulang dengar sampai awak dapat. Okay. And that marks the end of our lesson. I hope you had learned a lot from my class. Thank you. And I shall see you again in the next class. Bye.